Hai korang, hari ni in a nutshell pencinta yang I nak tengah pakai sekarang, yang mana ianya merupakan pencinta kedua dalam satu. Menarik kan, selain mencuci muka, dia boleh remove makeup. Dua dalam satu, dalam satu langkah sahaja. Okay, nama dia Clean Cleansing Oil for Neutrogena. Ina suka sangat sebab apa? Ada yang suka makeup tebal macam Ina tu. Okay, nak makeup tebal sebab tak. Okay, ini sangat choice sebab apa? Hanya menggunakan satu pencuci muka ni, korang boleh remove makeup dan cuci muka korang. Maksudnya, dia asalnya masa mula-mula kita letak dia daripada oil. Kita apply kat muka, kita massage, masa tu oil tu dia akan merimu semua makeup kita. Dan bila kita letak air, apply dengan air, oil tadi tu akan transform jadi buih. Buih tu pula akan remove segala kekotoran dekat wajah kita. So, fungsi dia dua fungsi dalam satu item ni. Sangat menarik. Ianya sangat sesuai digunakan untuk wanita-wanita yang kerap makeup. Jadi korang tak perlulah nak pakai makeup remover, ambil sponge, sental, lepas tu cuci muka. Dah dua kerja kan? Bila korang guna ni, satu sekali saja korang guna. Tak payah nak susah-susah remove makeup pakai makeup remover, lepas nak cuci muka. Dengan ini, sekali saja mudah, cepat dan bersih. Okay.